Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita diberikan kesempatan, dipilih oleh Allah Taala untuk kita teruskan pengajian kita 40 hadis amalan sedikit pahala berganda. Mudah-mudahan insya-Allah kita mendapat manfaat, kita dapat amal dan sampaikan. Amalan seterusnya yang ke-17 iaitu solat sunat isyraq. Qala Syekh Musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. An Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sallal ghadata fi jama'atin ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تم Daripada Saidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sallal ghadata fi jama'atin, sesiapa yang mendirikan solat subuh berjamaah, thumma qa'ada yazkurullah, siapa yang mendirikan solat subuh berjamaah kemudian dia duduk berzikir kepada Allah, hatta tatlu asyams, hingga terbit matahari, thumma salla rakaatain, kemudian mendirikan solat dua rakaat. Solat dua rakaat ini iaitu solat sunat isyraq. Kana lahu ka ajri hajjatin wa umratin, maka seolah-olah dia mendapat pahala mengerjakan sekali haji dan juga umrah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tamah, pahala haji dan umrah yang dia dapat tadi, dia mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Tamah, tamah. Yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Tabrani. Salah satu daripada amalan solat sunat yang perlu kita ambil perhatian, yang perlu kita usahakan supaya kita dapat melaksanakannya. Kerana apa? Kerana ganjaran pahalanya sangat besar yang dikurniakan oleh Allah Jalla Jalalu. Maka sebab itu dalam panduan pelaksanaan solat sunat isyraq ini, maka disebutkan oleh para ulama bagaimana untuk kita melaksanakan solat sunat isyraq ini. Kerana dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas menyatakan tentang solat sunat isyraq ini yang merupakan solat sunat yang sunat dikerjakan, bahkan pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, iaitu apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang dapat solat sunat isyraq ni walaupun dua rakaat, dia punya pahalanya ka ajrin hajjatin wa umrah. Pahalanya apa yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah dia mendapat pahala mengerjakan haji dan mengerjakan umrah. Solat sunat isyraq dua rakaat, pahalanya seperti mana pahala mengerjakan haji
dan mengerjakan umrah. Walaupun dia tak pernah pergi haji, walaupun dia tak pernah pergi umrah, tapi dia boleh juga mendapat pahala-pahala haji, boleh mendapat pahala-pahala umrah, iaitu dengan pelaksanaan solat sunat isyrak 2 rakaat. Sehingga kan Nabi SAW menyatakan bagaimana hal keadaan pahala haji dan umrah yang diperolehi bagi orang yang melaksanakan mengerjakan solat sunat isyrak 2 rakaat. Lalu baginda Rasulullah SAW menyatakan tamah, dia akan mendapat pahala haji umrah yang sempurna. Maka ini satu ganjaran yang besar yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka justru itu tuan-tuan, dalam kita nak melaksanakannya, maka di sana ada panduan yang ditunjukkan oleh para alim ulama bagaimana untuk kita melaksanakan solat sunat isyrak ini agar supaya kita tidak terlepas juga peluang dan ruang ganjaran pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali, selepas solat subuh, selepas daripada solat fardu subuh, sama ada tuan-tuan kita buat di masjid ataupun ada mungkin yang buat solat fardu subuh tu di rumah, maka duduklah sekejap, duduklah berzikir ataupun dengar majlis ilmu. Macam lah sekarang ni, lepas habis kita sembahyang fardu subuh tadi, kita duduk sekejap dalam majlis ilmu. Majlis ilmu ni disebut sebagai zikrullah juga, majlis zikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Majlis ilmu termasuk daripada majlis zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Muslimin hadiri yang dirahmati Allah taala. Jadi sama ada kita lepas sembahyang fardu subuh tu kita duduk sekejap, duduk zikir. Zikirlah apa-apa. Astaghfirullah 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 100 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 100 kali. Boleh. Apa-apa jua zikir pun boleh. Jika tak ada kuliah, maka zikirlah. Baca Quran. Maka jika ada kuliah subuh ataupun ada majlis ilmu, maka kita dengar. Sampai bila kita zikir tadi? Sampai bila kita duduk dengar dalam majlis ilmu tersebut? Sehingga terbit matahari. Sehingga terbit matahari. Terbit matahari artinya masuk waktu syuruk. Masuk waktu syuruk. Kalau tak silap saya, sekarang syuruk ni sudah pukul 7.11. Lebih kurang. 7.11. 7.11 tu tuan-tuan dah syuruk. Syuruk tu artinya subuh dah habis. Subuh habis. Artinya tu sudah masuk waktu syuruk. Kemudian bila mana kita duduk dalam majlis ilmu dah berzikir dan sebagainya sehingga terbitnya matahari masuk waktu syuruk. Kemudian apabila masuk waktu syuruk, waktu syuruk ni tuan-tuan lebih kurang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 1 jam 20 minit. 1 jam 20 minit selepas masuk waktu subuh. Itu kalau kita kiraan ataupun hitungan moden lah. Kalau kiraan moden ni, nak tahu tuan-tuan dah masuk waktu syuruk ataupun belum, kaedahnya kiranya 1 jam 20 minit selepas masuk waktu subuh. Ini kiraan moden lah. Kiraan moden. Maknanya ambillah exactly-nya subuh pukul 6. 1 jam 20 minit. Daripada masuk waktu subuh tu 1 jam 20 minit, itu dah kira masuk waktu syuruk. Itu kiraan moden. Kemudian tuan-tuan, tunggu sekitar lebih kurang dalam 16 ataupun 17 minit lagi. Jangan tuan-tuan masuk syuruk, Allahu Akbar, belum. Belum lagi. Itu masih lagi waktu haram. Sabar dulu tuan-tuan. Sabar dulu.
bila dah masuk waktu syuruk, kaedah tadi dah kira dah tahu macam mana. Contohlah tuan-tuan, kadang-kadang kita masuk hutan ke pergi mana ke, jam tak ada, nak tahu subuh habis bila. Itulah kaedahnya, kena tahu dulu punca dia, masuk subuh bila. Kaedah nak tahu habis subuh dan masuk syuruk, kena tahu dulu masuk subuh bila. Bila tahu masuk subuh bila, tuan-tuan, 1 jam 20 minit itu maknanya syuruk dah mula, ataupun erti kata subuh dah habis. Kemudian tuan-tuan tambah lagi, tunggu kurang lebih dalam 16 atau 17 minit. 16, 17 minit. Supaya apa? Supaya untuk membolehkan kita mendirikan solat sunat isyrak. Selain lagi saya ulang, bila masuk syuruk bukan terus bayang. Tunggu lagi dalam 16 ataupun 17 minit, kemudian barulah membolehkan kita mendirikan solat sunat isyrak. Artinya tuan-tuan, solat sunat isyrak ni paling awal dikerjakan setelah berlalu 1 jam 37 minit daripada waktu subuh. Kita ambil senang saja. Dah campurkan dah tadi 1 jam 20 minit campur 16 minit ataupun 70 minit. Nak tahu paling minima waktu kita boleh untuk solat sunat isyrak, iaitu selepas daripada masuk subuh 1 jam 37 minit. 1 jam 37 minit daripada masuk waktu subuh. Artinya kalau sekarang ni lebih kurang dalam pukul apa tuan-tuan? 7:30 lah. Ambil lah 7:30. 7:30 itu dah boleh dah bermulanya untuk solat sunat isyrak. 1 jam 37 minit selepas daripada masuk waktu subuh. Kadang-kadang minta maaf tuan-tuan, kadang-kadang kita perhati juga, ternampak dia kan ada setengah-setengah masjid ada jam bunyi kan, tit tit tit, itu syuruk dah. Itu syuruk satu, artinya subuh dah habis. Kemudian ada yang tak berapa jelas mungkinnya, dia terus Allahu Akbar, dia terus sembahyang. Itu waktu syuruk lagi. Maka ditambah 16 hingga 17 minit lagi. Tunggu dulu. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita subuh ni ada kuliah subuh, ada majlis ilmu, kita termasuk juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang berzikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terus jika ada peluang, lepas tu kita dirikan solat sunat isyrak kan, 2 rakaat. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tuan-tuan, lepas subuh ni, lepas subuh kata ulama, satu antara waktu-waktu yang sangat berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lepas subuh ni, waktu subuh ni antara waktu yang sangat mahal, sangat bernilai kan, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila bernilai berharga, artinya tuan-tuan, setiap amalan yang kita buat itu besar gandaan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu di antara selepas subuh ni jangan kita tinggalkan salah satu daripada perkara-perkara tersebut. Sama ada kita melakukan solat sunat ataupun kita zikrullah, berzikir dan istighfar, selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun dengan kita zikir hailalah la ilaha illallah, ataupun yang ketiga kita baca Quran, ataupun yang keempat duduk dalam majlis ilmu. Kata ulama, salah satu daripada 4 perkara ini kita usahakan jangan tinggalkan amalan tersebut daripada selepas daripada subuh. Kalau dapat salah satu pun itu sudah memadai. Lepas daripada solat fardu subuh, kita duduk dalam majlis ilmu. Itu dari satu, dari segi satu, salah satu daripada amalan yang besar sebenarnya. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh itu tempoh boleh untuk kita melakukan solat sunat isyrak ini, dia tak panjang tuan-tuan. Bila kita dah tahu dah, bila kita dah tahu paling awal boleh dikerjakan solat sunat isyrak ini, iaitu 1 jam 37 minit
selepas daripada masuk waktu subuh. Lepas tu kita kena tahu juga sampai bila tempoh dia tu. Tempoh dia tak panjang tuan-tuan. Iaitu lebih kurang dalam Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad, lebih kurang dalam 15 minit saja. Lebih kurang dalam 15 minit saja. Jadi dia boleh dilakukan dengan 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat. Jadi kalau misal kata paling awal 7:30 tu dah mula, lebih kurang dalam 15 minit saja tuan-tuan waktu sunat isyrak ni. Ha, mungkin ambil lah 15 minit, 7:30, 7:45. Itu tempoh dia. Tak panjang. Waktu solat sunat isyrak dia tak panjang. Jadi dalam tempoh tersebut, boleh siapa yang nak buat 2 rakaat, silakan. Siapa nak buat solat isyrak, sunat isyrak 4 rakaat, silakan. Ataupun dia nak buat 6 rakaat, silakan. 2 rakaat boleh, 4 rakaat boleh, 6 rakaat boleh. Jadi kaedahnya tuan-tuan, bila sudah masuk saja tempoh waktu sunat isyrak ni, jadi seperti biasa kita niat dulu, lafaz niat dulu. Lafaz niat dulu, usalli sunnatal isyrak rakaatain lillahi ta'ala. Saja aku solat sunat isyrak, isyrak 2 rakaat kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma kata ulama, kalau boleh tuan-tuan, sebelum kita mendirikan solat sunat isyrak, dianjurkan untuk kita baca doa berikut. Apa doanya? Alhamdulillahillazi aqalana yaumana hadza wa lam yuhlikna bizunubina. Alhamdulillahillazi aqalana yaumana hadza wa lam yuhlikna bizunubina. Pendek saja doa ini, dianjurkan untuk kita baca sebelum kita solat sunat isyrak. Alhamdulillahillazi aqalana yaumana hadza. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hari ini kepada kami. Walam yuhlik bizunubina, dan tidak membinasakan kami kerana dosa-dosa kami. Jadi kita hak dapat hari ini solat apa nama, solat fardu subuh berjamaah, duduk dalam majlis ilmu, kemudian nak lagi sembahyang sunat isyrak, itu satu nikmat yang besar tuan-tuan. Maka kita puji Allah Subhanahu wa taala dengan kurniaan tersebut. Alhamdulillahillazi aqalana yaumana hadza. Segala puji bagi Allah yang memberikan, yang telah memberikan kepada kami pada hari ini. Amalan-amalan yang boleh kita buat itu semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak ada kekuatan daya upaya tuan-tuan, melainkan dengan kehendak izin Allah taala. La haula wala quwata illa billah. Maka kita puji Allah Subhanahu wa taala dengan kurniaan tersebut. Walam yuhlikna bizunubina. Ya Allah, kamu jangan binasakan kami dengan sebab dosa-dosa kami. Dengan sebab dosa-dosa manusia yang dilakukannya, bila mana dia tidak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka menjadi asbab mendapat kebinasaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau boleh hafalkan doa ni, kemudian baca sebelum daripada kita solat sunat isyrak 2 rakaat. Jadi lafaznya tadi, usalli sunatal isyrak rakaatain lillahi ta'ala. Niat dalam hati, saja aku solat sunat isyrak 2 rakaat kerana Allah ta'ala. Baik, bila mana kita dah dalam sembahyang sunat isyrak, lepas Fatihah, ini surah yang dianjurkan oleh ulama. Lepas Fatihah rakaat yang pertama, tuan-tuan boleh membaca surah apa? Suratul Kafirun. Ini semua hafal dah. Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama. Selepas Fatihah surahnya iaitu Suratul Kafirun. Kemudian rakaat yang kedua lepas Fatihah, boleh tuan-tuan baca Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Simple saja tuan-tuan. Sangat mudah. Sangat mudah. Itu surah. Adapun nak baca surah lain silakan pun boleh juga. Tapi ini di antara surah yang dibaca selepas daripada Suratul Fatihah. Kemudian tuan-tuan, habis selesai, bila bagi salam saja, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, tak kiralah tuan-tuan buat 2 rakaat ke, 4 rakaat ke, 6 rakaat ke,
Jadi lepas bagi salam, bacalah doa yang dianjurkan oleh ulama, antaranya alhamdulillahillazi ja'alal yawma afiyatan waja bi syamsi min matla'iha. Allahumma rizukni khairan hadzal yawm wadfa' 'anni syarrah. Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ini doa ni dibaca selepas daripada selesai sembahyang sunat isyrak, maka bacalah doa ini. Tuan-tuan boleh lihat dalam buku-buku doa pun banyak. Ataupun tidak pun tuan-tuan, doalah apa-apa sahaja sekalipun. Dalam bahasa Melayu pun tak jadi masalah sebab sudah berada di luar, di luar daripada daripada solat. Sehingga kan ada lagi ulama banyak tuan-tuan sebenarnya doa-doa yang boleh dibaca selepas daripada sembahyang sunat. Walaupun sembahyang sunat tuan-tuan, sebab tu doa selepas daripada solat jangan ditinggalkan walaupun sembahyang sunat. Kerana apa? Di antara salah satu daripada waktu mustajab doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu waktunya selepas daripada kita solat. Setiap kali selepas daripada solat itu antara waktu masa yang sangat mustajab kita berdoa, yang mana doanya insya-Allah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita jangan jadi orang sombong tuan-tuan. Sombong apa dia? Lepas sembahyang dia tak angkat tangan pun doa pada Allah Ta'ala. Dia tak berdoa pun kepada Allah Ta'ala. Kita jangan jadi orang yang mutakabbir, orang yang sombong kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana dalam kehidupan kita setiap saat, setiap detik, semuanya kita bergantung, berharap, berpapah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka justru itu masa yang sangat sesuai, waktu yang sangat mustajab, setiap kali lepas solat jangan tinggalkan berdoa. Walaupun doa yang ringkas, walaupun doanya pendek. Kerana itulah tanda-tanda kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta kita lepas main sunat isyrak sekalipun, maka bacalah doa yang dianjurkan ataupun doa apa saja yang tuan-tuan tahu untuk dibaca selepas daripada solat isyrak, solat sunat isyrak dua rakaat. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Sebab itu tuan-tuan, kata ulama, bagaimana supaya doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ada cara supaya, macam mana mudah supaya doa kita diterima oleh Allah Taala? Yang pertama tuan-tuan, kata ulama, rendahkan hati kita dengan rasa hina, dengan rasa kita ni hina, kita ni lemah, daif, kerana kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kata kita lepas daripada solat kita doa ni tuan-tuan, artinya kita rendahkan diri kita, kita rendahkan hati kita, kita kena ada rasa kehinaan dan kita ni lemah, berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu di antara faktor-faktor tuan-tuan supaya bagaimana setiap kali doa yang kita doa itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kena turunkan ego tuan-tuan. Apa jua sekalipun pangkat kita, profession kita, jawatan kita, bila kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, rendahkan hati kita. Rasa kehinaan, rasa kita lemah, kita hamba Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Taala itu Maha Agung. Dengan ketinggiannya, dengan kehebatannya, maka itu di antara faktor menjadi asbab doa kita diterima oleh Allah Ta'ala. Yang kedua tuan-tuan, kena ada sifat husnuzan billah, sangka baik dengan Allah Ta'ala. Ini ciri-ciri supaya bagaimana doa kita diterima oleh Allah Ta'ala. Kena ada husnuzan billah, sangka baik dengan Allah Ta'ala. Harap-harap ya Allah, sangka baik engkau terimalah ya Allah doa aku, makbulkanlah doa ini. Kerana Allah Ta'ala Maha mendengar setiap doa kita. Maka ambillah peluang tuan-tuan. Sentiasa bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Yang kedua kata ulama, adab kita bila doa supaya doa kita dimakbulkan oleh Allah Ta'ala,
Bila berdoa tu jangan lupa angkat tangan. Angkat kedua-dua belah tangan ni. Kalau boleh tuan-tuan, SOP-nya macam mana? Ni, pangkat bahu. Pangkat bahu. Jangan letak atas paha. Itu macam nak tak nak je. Maka letak para bahu paling tidak. Nampak kesungguhan kita, permintaan kita, permohonan kita kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nescaya barulah Allah Taala akan perkenankan, makbul, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang seterusnya tuan-tuan, yang keempat, jangan lupa mula-mula sekali puji Allah Subhanahu Wa Taala. Paling tidak pun alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu prosedur itu berdoa. Jangan terus minta saja. Puji dulu Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas puji Allah Subhanahu Wa Taala, jangan lupa selawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu dia terangkum dalam alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Ha, itu. Itu adab tu bila mana kita berdoa dan menjadi asbab doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian barulah tuan-tuan mintalah. Pohonlah apa hajat sekalipun dengan rasa rendah diri, dengan rasa kehinaan, mengharapkan balasan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir sekali tuan-tuan, jangan lupa tutup doa tu sekali lagi dengan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebab apa tuan-tuan? Tutup itu dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana menurut dalam satu riwayat hadis, doa yang tidak dibuka dan tidak ditutup dengan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bergantung di antara langit dan bumi. Akan tergantung-gantung tuan-tuan di antara langit dan bumi doa tersebut. Tapi mana? Sebab apa? Dia tidak mulakan dengan selawat dan dia tidak tutup dengan selawat. Betapa besar tuan-tuan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan kalau doa yang doa tersebut tidak ada selawat atas Nabi, sama ada mula ataupun akhir, doa tu tuan-tuan tak gerak mana, tergantung di antara langit dan bumi. Sebab itu kena ambil perhatian dalam dalam perkara ini tuan-tuan. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah, yang terakhir tuan-tuan, insya-Allah Ahad malam Isnin esok. Bukan malam ni lah, malam esok. Salah satu daripada malam mustajab doa tuan-tuan. Salah satu daripada malam mustajab doa. Tolong bagi tahu anak-anak, ahli keluarga, suami, isteri, jiran-jiran, orang ramai. Ramai orang tak tahu tuan-tuan. Dia leka ni, bulan Syaban ni ramai dok leka. Tiba-tiba dok esok dah puasa dah. Salah satu daripada empat malam mustajab doa, ada empat malam. Yang pertama pada malam, pada malam satu Rejab dah lepas lah. Yang kedua malam Nisfu Syaban. Nisfu Syaban hari Senin malam tu, Ahad malam Senin, malam mustajab doa tuan-tuan. Yang kedua, yang ketiga malam raya puasa, yang keempat malam raya haji. Maka justru itu antara amalan yang perlu kita buat pada malam Nisfu Syaban nanti, usahakan untuk qiyamul lail. Hidupkan malam Nisfu Syaban tersebut dengan amal ibadah, dengan Qurannya, dengan zikirnya, dengan wiridnya, dengan istighfarnya, dengan selawatnya, dengan hailalahnya. Penuhkan dengan amal ibadah, dengan solat sunatnya, tahajud, hajat, tasbih, taubat, witir. Usahakan untuk hidupkan. Kerana pada malam Nisfu Syaban tersebutlah tempat teliknya, tempat perhatinya, tempat mengawasinya Allah Ta'ala bagi seluruh makhluk Allah Ta'ala. Allah Ta'ala akan memberikan keampunan yang sempurna pada hambanya pada malam Nisfu Syaban tersebut, melainkan dua golongan. Melainkan dua orang ataupun dua golongan ini, dia tidak mendapat bahagian daripada Allah Ta'ala pada malam Nisfu Syaban nanti.
Siapa dia golongan yang pertama? Iaitu golongan musyrik, orang yang sentiasa melakukan syirik kepada Allah Ta'ala. Maka dia tidak ada pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada malam nisfu Syaban. Dia tak sempat nak taubat, dia sentiasa melakukan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Golongan yang kedua, golongan syahid. Syahid ni orang yang sentiasa bergaduh, berbusuhan, berbalah, bertelingkah. Sampailah pada malam nisfu Syaban, dia tidak bermaaf-maafan antara satu sama lain. Dia sentiasa bergaduh, bergaduh, bermusuhan, bermusuhan. Ini pun tidak ada bahagian di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, belum masuk nisfu Syaban ni, maaf-maafkanlah. Selesaikan, settlekan. Settlekan masalah yang ada adik-beradik lama dah 20 tahun. Settlekan masalah yang ada masalah dengan jiran-jiran 15 tahun. Settlekan dengan kawan-kawan yang ada masalah. Maafkan je lah, selesai dah tuan-tuan. Tak payah nak ada, nak ingat dah, selesai dah semua. Turunkan hati kita, turunkan ego kita. Kerana sunnah Nabi SAW yang agak payah nak dilakukan tuan-tuan, kita pada hari ini memaafkan orang lain. Susah tuan-tuan. Kerana Nabi SAW menyatakan, aku tidak pernah pun bermusuhan ataupun membenci kepada umat aku. Tak pernah. Aku maafkan. Maka minta maaf mudah, tetapi memaafkan sangat sukar. Maka sebab itu tuan-tuan, jangan sampai perkara tersebut kita masuk pada nisfu Syaban. Kerana dua golongan ini tidak ada bahagian di sisi Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tak kala mana malam nisfu Syaban. Hebatnya malam nisfu Syaban ni tuan-tuan, kedudukannya yang kedua kata ulama selepas daripada malam Lailatul Qadar. Kita nak masuk Ramadan dah. Sebelum masuk Ramadan tuan-tuan, sebelum kita cari malam Lailatul Qadar ni dulu, dapatkan dulu malam nisfu Syaban. Malam nisfu Syaban. Maka usahakan tuan-tuan untuk kita mendapat habuan ganjaran yang berganda dengan kita menghidupkan amal ibadah pada malam nisfu Syaban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita taufik dan hidayah. Mudah-mudahan Allah Taala tingkatkan iman kita, memberikan kita kesihatan yang sepenuhnya, memberikan kita panjang umur dalam ketaatan, diberikan keberkatan rezeki. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah insya-Allah, dan insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan kita diberikan kekuatan untuk amal dan sampaikan apa yang kita mengetahuinya, apa yang kita diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan itulah pahala yang kita akan ambil nanti di hari akhirat kelak. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim.